Okay. Saya suka start dengan chapter 2 dulu daripada start dengan chapter 1. Sebab apa? Sebab bila kita dah buat pencarian journal artikel tadi kan, benda tu sebenarnya related dengan apa yang awak nak tulis dalam chapter 2 lah. Okay. So sebab tu kalau saya pun apa-apa saya akan start dengan chapter 2. Kan? So ada beberapa bahagian daripada chapter 2. So kalau tengok apa tu bahagian ni beza dengan apa yang dekat dalam buku pink tu adalah kalau dalam buku pink tu lah yang UO punya guideline tu heading dia berbeza. Tapi sebenarnya content dekat dalam chapter 2 sama je. Okay. So saya simplify kan untuk student PPTA lah kan. So kita kata tadi tajuk dia adalah tourist satisfaction with airport services ataupun towards airport services kan. So bila kita study mengenai satu-satu apa tu topik, dia biasanya akan ada teori base lah. Maksud, sebab kan dalam akademik ni dia apa-apa benda yang kita nampak kat dunia ni dia akan ber-anchor ataupun berpaksikan teori akademik kan. So dalam satisfaction dia biasanya lah kita pakai teori daripada, so kalau you search pun apa-apa je lah kajian yang work buat pasal satisfaction ke, pasal tourist intention ke, ataupun macam hari tu ada yang buat destination attractiveness ke, biasanya dia akan ada teori ataupun model dia sendiri lah yang researcher sebelum-sebelum ni dah buat. Okay. So kalau kat dalam satisfaction biasanya kita pakai model daripada Parasuraman ni, nama dia lah Parasuraman ni. Okay. So ni adalah dia punya independent variable dia but relate kepada dependent variable dia. So tadi kan sebab tajuk kajian tadi pasal airport kan. So ini adalah elemen dia lah. So elemen ataupun variable ataupun nama lain bagi variable adalah dimension kan, ataupun attributes. Benda ni semua dapat daripada mana? Ini semua daripada pembacaan artikel tadi lah. Sebab tu pentingnya kenapa kena tahu apa research objective. Sebab biasanya dekat dalam research objective tu biasanya dia akan bagi tahu apa dimension yang dia guna. Okay. So tu reason dia lah kenapa kita tulis semua ni, letakkan semua di dalam satu table so that kita tahu apa elemen yang diperlukan. Okay. So macam mana nak tulis section pertama which is mengenai section mengenai teori. So bila section pertama pasal teori, kita tulis pasal model daripada Parasuraman tadilah. Dia adalah penulis terkenal dalam bidang service quality. Okay. So model dia kita panggil Servcol model lah. Nama model dia tu dipendekkan daripada service quality model ni. And so dia panggil Servcol model lah. So ni adalah pembacaan kalau you Google pembacaan dia dari ataupun di Wikipedia, ini adalah teori yang digunakan lah, elemen dia. Tapi kita tak tulis macam kita tulis dekat dalam Wikipedia lah. Kan? Kita ni teori based, maksudnya benda apa yang awak tulis kena explain daripada journal artikel. Okay. So faham eh kepentingan journal artikel. So mula-mula apa yang awak kena buat adalah awak kena identify dahulu apa teori yang nak gunakan. So macam mana nak identify teori ni? So ni kita tengok kolom belah kiri ni kan. So macam mana kita nak identify teori? So nak identify teori memang kena buat pembacaan. Daripada pembacaan tu dia akan bagi tahu artikel tu pakai teori apa. So bila you buat dalam table, you akan nampak pattern dia. Biasanya dia akan mention. Okay. Lepas tu you kena describe lah teori tu. Daripada siapa sumber yang selalu orang pakai. Okay. So macam Parasuraman punya artikel ni apa tu selalunya digunakan dalam M-commerce, dalam mobile commerce, ataupun kadang-kadang orang guna bila orang nak study pasal website contohnya kan. So dalam tourism industry benda ni consider common lah orang gunakan. So apa elemen yang kena ada dekat dalam teori dia kan. So kalau ikutkan dia ada 5 construct lah ataupun independent variable. So adakah you akan gunakan kelima-lima independent variable tu? Kan? So itu kan, apa yang selalu saya buat macam ni.
Saya akan tulis dulu 5 ke 5-5 tu. And then bila dalam group discussion, baru kita akan decide. Lepas dah buat pembacaan, baru akan decide berapa variable yang sesuai untuk awak punya skop PPTA. Variable mana satu nak pilih, kenapa nak pilih yang tu. Ataupun kenapa kita nak buang yang tu. Okay. So, itu adalah daripada first heading lah. So, bila first heading memang you kena baca. Baca jenis artikel. Sebab tu kenapa saya ajar dulu dalam video 2, macam mana nak faham jenis artikel. And once dah faham jenis artikel, baru boleh buat penulisan. Okay. Pembacaan sangat penting. Okay. So, dekat dalam artikel, dia akan ada tahun. Kalau you tengok, sama je. Nampak tak? Tahun, penulis, petang tahun. Lepas tu, purpose ataupun research. Tadilah kita panggil lah. Research objective ataupun research question. Okay. And then dia akan ada target respondent dia. Macam tadi, siapa yang dia pergi collect data kat siapa. Dia bagi, sorry. Dia pergi bagi questionnaire dekat siapa. Lepas tu macam mana dia buat data collection dia tu. And then apa dia punya results dia. Nampak tak sekarang apa related dia video 1 dan video 2 dengan chapter 2. Yeah. And kenapa kena baca pasal jenis artikel? Because bila kita nak buat penulisan, you lah nak buat penulisan, kita akan ceritakan relationship ataupun hubung kait antara independent variable dan juga dependent variable. Okay. So macam tadi, independent variable pertama adalah tangibility daripada model tadi lah, Servco model tadi. Related dengan customer satisfaction. So, bila kita nak buat penulisan, you nak buat penulisan, kita akan tulis macam review dulu artikel nombor 1. So, setiap variable perlu 3 artikel. Sebab tu faham kan kenapa saya suruh baca 10. Sebab satu artikel akan, satu variable akan ada 3 artikel. Sebab tu you perlu 10 lah. So, kalau ada 3 artikel, 3 variable, sebab selalunya PPTA kita pakai 3 variable kan, biasanya kan. So 3 variable, you perlu ada 3 artikel berbeza. So you akan review lah artikel tu. Okay, now tu untuk first part, untuk penulisan. Okay, dah lepas habis penulisan, baru boleh propose model lah. Tak masuk lagi tau model ni, baru pasal penulisan. Okay, so macam mana nak tulis artikel? Macam mana nak tulis perenggan dekat dalam chapter 2. Okay. Itulah gunanya artikel tadi. Okay. Artikel tadilah. Ni kan. Artikel yang tadi saya tunjuk sebagai contoh. Destination satisfaction revisit attention. So, ini adalah artikel penuh. Betul tak? Tapi apa yang you dah buat sebelum you, lepas you dah baca artikel penuh? You dah tulis dekat dalam table. Nampak tak? Kat sini. So, perlu tak lagi review artikel ni? Kalau saya tutup je lah. Itulah gunanya. Bila kita buat dalam table. Okay, so macam mana kita nak start penulisan chapter 2? Okay, so penulisan chapter 2, dia akan ambil inilah format dia. So, copy lah benda ni kan. Katakanlah. Kita pergi dekat Word document. So, you perlu author, year, purpose of the research, target respondent, data collection and results. Okay, benda tu semua ada dekat dalam table tadi yang awak dah tulis. Okay. So, ni macam mana nak tulis perenggan ataupun artikel pertama dekat dalam variable pertama. Kan? So, setiap variable perlu 3 artikel. Okay. Setiap variable perlu 3 artikel. So, ni first artikel. Penulisan untuk first artikel. Okay. Tak payah dalam penulisan tak ialah perlu first artikel. Tapi maksudnya nak bagi orang faham lah kan. Okay. So, maklumat tu nak ambil daripada mana? Ambil daripada table ni lah. Inilah gunanya. So, nama dia. Dan si tanah. Tahun dah ada 2020, betul tak? So ni dah ada check.
Ya, dah buat. So, purpose of their research was to find out about, itulah gunanya, the subjective perkataan. Okay, faham ah? Tapi awak tak boleh tiru kan? Sebab kalau tak nanti kita panggil ni copy paste. So, dalam research copy paste tak dibenarkan. So, apa yang kita buat? So, Setina, Terbagam and Nonko, apa yang dia buat adalah, okay, so itulah gunanya kita ada verb ataupun perkataan lain dalam research objektif. So macam tadi, you kata apa tu, identify, contoh, access, determine, examine, to study. Contohlah, tu perkataan-perkataan lain yang kita gunakan dalam research objektif. Okay, so jangan copy je to identify, bla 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 bla. Ini kan, sebab dia akan jadi copy paste. So, akan cakap macam ni. So, Setina, Terbagam and Nunko and examine, ni kira perkataan lain lah ni bagi identify, examine the apa tu, main dimension, tak boleh copy kan. So, kita kata apa, elements ataupun variable, ataupun variable apa tu, in airports that contributing. Apa perkataan lain bagi contributing? Contohlah, so kalau kita guna sinonim kan, so kalau you right, sorry, you right click, you akan dapat. Okay, mungkin tak sesuai, apa tu, that influence lah, influence, influence worries satisfaction. Dekat mana konteks dia? Ingat tak tadi? Dia buat kat mana? Kat Mauritius. Okay. So, tourist satisfaction in Mauritius airports. Okay. Ataupun to examine the variable that influence the variables that influence tourist satisfaction in Mauritius airport. Contoh. Okay, tu dia punya main dia lah. Okay, so kita nak elakkan copy paste kan. So apa lagi? So dia punya second research objective adalah they also examine ataupun they also apa itu, kita kata analyze, and they also analyze okay, repeat tourism ataupun kita panggil revisit lah. Repeat tu ulang kan, ulang, berulang, betul tak? Okay, kita tengok sinonim. Ni nampak repeat kan. So repeat mungkin tak sesuai untuk research, betul tak? So kita kata apa lagi? Revisit lah. Revisit intention to the country, Mauritius lah maksudnya. Okay, betul. So siapa dia punya? Okay, so ni siap chapter, siap the third point. So the fourth point, point keempat, target responden dia kan. So target responden, siapa target responden dia? Ambil lah data kat sini balik. Nampak tak? Tu gunanya tadi. Right. So face to face. Alahai. Sekejap kan, tengah delete ni. Okay. So macam mana dia buat data collection? So the data was collected by face-to-face questionnaire. Sebab yang ni kan tadi tak copy paste kan daripada artikel tadi. Ingat tak? Artikel tadi kan saya tak copy paste pun. Saya kan saya interpret sendiri kat situ. Collected by face-to-face questionnaire at the airport. Okay, so dah, sebab ayat keep it simple lah pada saya. Okay, the
question ni. Collected by her at the airport. Ataupun kita kata a total of 1721 question ni was collected from English and French speaking tourists, ataupun kita kata from tourists lah kan, from tourists. Okay. Okay. So ni bahagian ke 3. Bahagian ke 5, the data collection. Okay, ni pun dah siap. Bahagian ke 6, target responden dia, a total of somewhere data collection was used by face to face questionnaire. Okay. Ataupun lagi mudah kalau saya buat color coded. Okay, macam ni hijau, so ni body hijau. So ni purpose of the research. Tekan biru kan. So purpose of the research ni biru lah kat sini. Okay, target responder kita pakai warna. Target responden siapa? So, nampak eh? Target responden. So, data collection was used by them. Warna biru contoh. Eh? So, data collection was, question ni, biru. Nampak eh? Okay. So, dia result show that. Okay. So, result dia show that. Cuma ambil ayat ni. Contoh, letak kat bawah ni. Dia result show that. Apa yang dia show kan? So, tadi kan? Daripada sini, betul tak? Okay. Oh, dah siap. First one. Boleh. The result show that tourist satisfaction with destination. Okay. So, ni ayat copy paste, betul tak? Ayat yang direct. So, kita tak nak ayat direct. The result show that. Okay. Apa lagi perkataan lain? Tourist. Contohnya apa? Kita tengok kat sinonim. Traveler. Okay. Kita tukarlah. Traveler. Satisfaction. Has. And. Influence and on their tourist lah, their intention to revisit a destination. Okay. Kita tak boleh copy kan. So, traveler satisfaction has an influence on their attention to revisit a destination. Tu adalah artikel pertama. So, you tulislah. You carilah kan artikel kan. So, you akan cari 9 artikel. So, cari lagi. Apa lagi artikel yang cakap pasal variable nombor 1. Okay. So, macam tadi tangible kan. Examine variable that influence blah blah blah. So, ataupun ni kan. So, tadi variable dia pertama adalah pasal tangible. Okay. Tangibility and customer satisfaction. Tangibility and customer ataupun kat sini tourist lah. Kan? Tourist satisfaction. So, tu heading nombor 1 kan. So, setiap variable perlu ada 3 artikel ni. Artikel nombor 1. So, you tak perlu dah lah kat maklumat ni. So, you perlu maklumat ke. So, carilah artikel kedua. Artikel ketiga. Chapter. So, that's how kita complete kan. Chapter 2. Okay. Okay. Then, baru kita boleh do case.
conceptual model. Okay, lepas dah habis tu baru boleh lukislah conceptual model of the study. Pun kalau saya kadang saya pakai research model je. Okay, lukislah awak punya research model you. IV sebelah kiri kan, anak panah kan. Kalau tak punya, okay, IV sebelah kiri, DV sebelah kanan, so kena apa tu label kan. Okay, independent variable itu. Okay, lepas tu kat sini dependent variable. So kalau saya selalunya apa yang saya buat, saya selalu save dalam image tau. So ni, lepas tu saya save dalam image kan. PowerPoint kan boleh save dalam image, betul tak? Okay, so kalau PowerPoint, awak boleh save as sebagai image. Okay, so pilihlah JPEG contoh. So save lah apa tu, apa slide tadi tu sebagai image, and then masukkan image tu dekat dalam ni, nampak tak? So you boleh insertkan image sebagai picture research model. Okay, ni chapter 1 esok kita buat. Okay, okay. So itu yang apa yang diperlukan oleh chapter 2. Dah ada model, then baru yang ni nanti saya ajarlah you buat. Okay, apa tu kita panggil hypothesis. Okay, sebab bila kita nak tahu hypothesis tak hypothesis ni, itulah gunanya tadi ya. Contoh ha. So saya ambil ayat ni ya, katakan ha. So bila you habis tulis you punya tangibility dengan tourist satisfaction, ni artikel nombor 1 kita tak, ni artikel nombor 2, artikel nombor 3. Okay, so baru kita boleh tulis kesimpulan based on the above discussion. Okay, this study propose, okay, this study propose the following hypothesis. So H, katakan awak punya H1 lah, awak tak pakai HA kan. Okay, H1, there is a positive relationship between tangibility and tourist satisfaction. And IV1 dengan DV1 lah. Inilah. So you tak perlu pun ayat ni sebenarnya, betul tak? And so delete. Macam tu. Macam tu kita come out dengan hypothesis. So macam mana dapat tangibility ni? Macam mana kita nak propose? Sebab nampak tak, bila kita baca artikel nombor 1 kan, dia kata satisfaction ada influence dengan, ataupun kita kata tangibility tadi ada influence dengan satisfaction. Sebab tu you pun nak propose tangibility dalam research you. Okay, okay. So ini how to complete chapter 2.